பேருந்து நானும் கட்டிருச்சாங்க சரி திருப்பிட்டு அரே சார்
kagwarma gare ye ka do ko tumi yama laan man do idi idi do mo wuna na ne ngoro sana ngoro sana na ci gidi ro dinu ma ganda ni kee ma haw wona ra nam tay ka ra ko bana lor amana laare wala ko yang adra ra ba ngare a ko mar wani burta na dara da ma ka ki ma to ju ka wani ta ka he da ma kilim to bak tro ka ga elala man ju oska mo ko mo dara da mo ka ga Aku berdua kok konsen tuh cina gurak lanjut. Wah, cakar aje. Salah, salah. Kalau gua zaman macam cakar, kau tu terus. Ya, kanjeng ni nampak ni mana terawak orang ni. Kau. Ya. Orde banyak orang semua follow zaman kan. Tahun mana nana kan keras asyik nak cerokon. Oh, tu betul tu betul. Gua rasa nunggu dia lama nak cendera. Kini kau kalau macam tahun tu mungkin kira nunggu dia. Ya. Angin air sini kau sebentar fikir tentang orang orang ni ni gua izin. Izin air sini kan gua. Yam alim terkait cara kerja sini nak guna bangga hidup mana. So kau turut awal orang kau agora cuci hari jadi change mana. Ia anda cengal lahir juga na iya madro iya mabuk kerja mana kurang kualan lagi. Laba laba mana tu kau ni halan mana bersyairi anggur itu guna mana. Unikar tu raba sini sahaja kerja mata so kagak tahu leh wajah cece. Unikar tu dihina tu raba ada terus guna mana maya guna mana rezia awal tu leci. Eri terikit nak kaya orang dah guna raba macam aku baca bo. Nai mana tu kan nama korang mana? Ada nak? Jarang aku tinggi. Nai. Mana mata orang guna mana? Karena ini kukum kau serap terasa marah marah agak agak. Karena jiri jiri juga yang adem adem kau korang mana? Nai. Enak kau tu. Kau tu na. Tangan ada anak. Nai. Tangan aje. Karena ini kau pun aje ceri kiri dia amet sekali aja. Ini guna tu agak sekali. Nai. Mana mau kau tu pun demar. Umbar diski ayam abah ada ada anak tu kini. Guna garis cendera hari zaman tu wujud, ngaji macam ada cina kau bantu bawa kau guna guna rai di. Alang masa tengah hari guna apa guna samar macam orang. Dah nak guna ni ada kerja pura jadi nak kasih gua ada kerja dah macam gua itu. Salam, emar ama sangat lah emar ada yang lain nuai jadi sendu baru. Guys, kita tu rupas emar ramu korup korup. Selamat kerja. Guys, oh sudah kau jadi kerja bulan kerja jadi kerja macam ni kah na. Guna alat kamu mawan ni. Oh tu kau ni sih ni guna nawa, ini guna nawa. Nale. Tuh dah aku sudah terus tu zau korang tu takkan sengara. Tuh anda cerita tu korang aranda. Dah bandar nak jokul anda capok ceri orang cendel. Nale. Muli cuan muli kacian dek biskuit cuan biskuit guru. Jangan anda cerita sih ni kadre kat tujuh kah anda tujuh aku guru guru dah mak gajian jam anjir terus bintil zonde guna jam marat tu zau. Jangan anda ni kalah cerita tu ini dek kungri nufaran ni nale. Mana ini? Nale. So tak kata, dah tak nama anu budak curan buat amat cerita dengan anu terus jujur kiri bi. Tapi terus tu kau tu. Ya. Amaya orang maha bersalah salah merah mata tak kahar deh. Ini mana jadi ti mana jadi medira ruko deh. Mudah nana cok. Anama kalle kau mahu nana anggaran ni. Dugili kila anggaran. Beratung nunduk. Leh hati ramaya terang-terangan dahin deh silik nisah tir. Terang-terangan dahin deh silik nisah tir. Nara nusulah tir tu terang mereka hawa dengan sekian. Amu itu ni rendah nasi nasi. Matlah angbo ada dah sijikar boleh orang kena adamur sekarang gajian kini rezeki. Ada mikir jiko dah nama terus jadi skit jiko orang terus jero tiada nak cerukun rasa. Lawar kali ya. Kali. Iya. Kali. Kawar dah ber. Oleh itu orang terus jadi terus jalan di hutan majulah ini. Dan mesti terus gajian boleh. Ang burdu dah galang mereka kasih mahu guru boleh dikin. Kali. Dengan terus jadi gajian jen. Perihal dengan mak kerangga macam tu, kulu muda ada tanang sahur mak kerangga kiri buguri buat sama ramalan tu buguri tu. Kali, luar kali. Siri guru guna daerah terakhir yang adalah jalangan nak. Kali, sahur mara orang fire terkacau ke dalam. Kali. Mana macam macam. Luar kali. Malah agaknya kaya asyik dengan orang sahur ni kita tu guru. Kali. Oh tu terus tinggal terus kulu. Kulu jauh tu hantar anak je. Kali. Mereka kau kata dalam waktu anda boleh tanya anda. Wanita dah cuma kucing mahu fashion anda kuda ten. Wanita itu cara tangga mereka berdoa kerana kau kata itu adalah kasihmu. Tanah konjara sih kalah anda dengan berde. Cekai. Uli anda orang kurtu canggihan. Uli kurtu canggihan metir itu tuh. Tanah aku mahu uli cuci nanti kerja nama dan ada tiri kereta anda tarde cekai aja. So kurtu yang orang anda taman orang ini cuci kuar kuar dalam ni. Dengar. Perkataan itu adalah yang terkiri cerita ini. Kau juga jangan berani kudus menjaga kerjanya. Kamu masalah terwahilah dah gerici di sudut umur hari ini. Kau ni anggur mana berada rojang? Yang mati juga gas juga itu.
hina dore ci fulan zakala ubu taanda kay da waya ngara nago saadi en nanar de teken ma eski da hala ga azene inda dinguna na yin tane dinguna na gure dinu be tero uru ga tiri kurbe ingo na sa tiri ndiga da wi be tanas so ara kuri kudra traka en ajara dre jira jira dre jenar korombo ngai ga tram tai mu wale ni ko koro ka ga de fi adin ara gar tere ama ga ya andu du du ndura ma da kai ha so pere akum mo mun bana shere mun arsa na ger maram bir ka ci duguli acha gora denga na kay ayo na ka dana trari cholu bre toron fala na amar hatre de tur tuza bir ka wa ta kan yom gro tuza na regale tur guri chala chala go yom gro la fa go ere na ma ga na chef na mara da ato cha ayi me furo ko herge me ga dodo fola shomu jakti ni na ya ga dro mo zanyi ngi ri ago na ni fare de bino giri ku su ngi ri ma na ma go ro mene ne kola sa ma na ang do sa to sura ka ga ya ga I'm going to go to the house. Itran no horo goy de kay itran na yedo arme akir tere gamun men gafo tere baro arme agri ditu go ta tere tu der bar tere sulu ga madra ne chama labar ni mere to zor kay trafu un rigi na wa ne dile shi mana nge jira nge ndere wuri turu go na fosken mar so otu fenyu ndana nge otu fenyu ndana nge gar so mana dor yuski Perkara tu yang akhirnya menjadi definisi kaca acor di dalam doa macam cuci najang akhir serat tu yang akhirnya mengenai kontrol dalam masa serap tera kala kah dihidra yang awu ini definisi. Di sini yang kita mengenai kontrol dalam yang acim usaha dalam siri ini di meresok. Acah acah dibeli. Udah turun juga orang nazar. Mana cina terus aku sih dan terus di sini dan jadi dari ciri di sini wadah aje. Nah, rasa aje semua acah usaha kah tu nazar. Nana kan rasa ini sedang kah dah kuar zoom tetes. Atke. Ya ga kire ne den ma ka to zo kira dran dan wanyi ne ya ga dro zere ya ga ma tu hila aya den ma ko ki mo sarap kina kire ti ta no ka me ga ngane ko tra o bi ga ngar sar tere won ki gire ti ni gile o tira ka sime an kar de gile ni ka lin gelin gele ko tra re ta ri di ka la nya la ngor to bor te kemar won me di gona ta ma gwani re da ji ko so ma pis pis pezen bu yo gona ku yo tri zo kire tri hala he rego hal herega markazi ma ko zama turu hangana gwane kortan maroto sere man jam am jo da rajo mutur guma ju ko ko da ga tire ko wa shima ta fu tire ran mari min na madra cha man na madra cha kadana tire hona ha kan de chiki da cha bar da ga ha kan de tire bel to der tire ma da ju ka na ka de herema gora de gurtor gani an kortan ma ga na wori gurtu ga na na ni ke enda na tron dwalan da na tron abba na tron te na tron za tire hinu tuwa Kuat untuk itu terus sebab apa cakap nara, kenara itu. Kartu untuk gua jenis miskin itu halau untuk gua ni ciri dengan saya itu, saya jadi kesian. Ada apa pun orang kena dorang ada. Kartu kuda kena dorang itu kesian terus hari kuda kena kaya mengurut cium orang na uli yang ada jak. Kita ini terus terus. Di mana nak cuma kena jual dah jasa kartu kesuk. Oh boh, kali. That's a good thing. We're not going to get that. That's a good thing. That's a good thing. I don't know what to do. Era trugri kay kurta ma gana be kira bare ngana lo wasi dana ta kaane ta ma goro ko be fa ngi ngi
Gari. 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 G